Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Kami pasukan ASP 101 ingin mempersembahkan hasil projek kami iaitu Hydrodrain Water Filter. Pada musim syuruk haba ini, banyak air yang telah digunapakai oleh kita daripada mandian sehinggalah ke minuman yang menyebabkan purata 10% bil air meningkat. Oleh itu, objektif utama kami adalah untuk membantu anda untuk menggunapakai semula air yang anda telah gunakan sebagai air siraman pokok. Alat ini berfungsi dengan menyamburkan saluran air kotor kepada paip khas yang seterusnya akan menapis dengan menggunakan batu-batuan semula jadi yang boleh didapati di rumah anda. Seterusnya, air yang ditapis ini akan disalurkan kepada paip yang disambung dengan penyembur pokok automatik yang mempunyai jangka masa untuk menyembur pada waktu-waktu yang tertentu sahaja. Ini merupakan lakaran asas bagi Hydrodrain Water Filter. Alat ini sesuai digunakan di kawasan berlongkang seperti longkang kecil maupun besar. Penggunaan alat ini mampu menjimatkan kos bil air anda dan juga menjimatkan tenaga kerja anda daripada keluar rumah untuk menyiram pokok. Jadi sudah pasti alat ini mampu menjadi teman terbaik anda untuk penanaman. Kita bergerak ke arah kos, bilangan dan barang keperluan yang dapat dibeli dari Mr. DIY. Bahan utama kami, 4 PVC putih boleh didapati dengan harga RM3.88. Dengan bilangan minimum 4 pipe, menjadikan wire diperlukan ialah dalam lingkungan RM15.20. Kita juga akan memerlukan pemancar air yang berharga RM33 dan akhirnya pelapis kopi yang berharga RM3.80 menjadikan anggaran kos yang diperlukan kurang daripada RM100. Bagi penapis, kami akan membuat penapis kami sendiri menggunakan batu-batuan dan pasir. Ini menggunakan kos yang rendah kerana bahan-bahan ini boleh dapati di persekitaran rumah anda. Lapisan-lapisan ini terdiri daripada batu biasa, pasir kasar, pasir biasa dan akhirnya akan melalui penapis kopi sebelum digunakan untuk menyiram pokok. Anda mungkin bertanya-tanya mengapa kita perlu tapis air ini. Ini kerana air yang telah digunapakai dan tidak ditapis boleh menyebabkan pembentukan toksik dalam tanah seperti patogen, bahan kimia berbahaya dan banyak lagi. Jadi, inilah solusi kami untuk mengatasi masalah yang telah lama wujud di dalam kalangan masyarakat kita. Kami yakin, Hydrodrain Water Filter dapat membantu ramai orang tidak mengira lapisan masyarakat. Bersama kita berusaha ke arah menjadikan kehidupan harian kita lebih baik, lebih berinovasi, lebih berevolusi. Sekian, salam dari Akademi Sains Mendam. Cepatlah baik. Yang purata 100, 100 ni. Sorry.